Okay, you, okay, redirecting to live spot. Ini, okay. and then um, okay, kita sekarang sudah live. Tunggu sebentar, saya set di Facebook. Okay, assalamualaikum uh, to assalamualaikum. Professor Muka dan Ali Penjuru daripada KKM Ali Farmasi uh, bekas Ali Farmasi KKM juga saudara Nadia Shamir dan Encik Tang uh -huh. Zeshen. So Prof uh, tajuk kita malam ini yeah. Uh, ialah mengenai monkeypox dan HIV yang menjadi satu Uh, berita baru yang tergempak dari segi kesihatan kerana ada kenyataan dikeluarkan oleh KKM sendiri. So prof uh, boleh berikan apa pendapat prof mengenai uh, perkara ini. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan um, terima kasih kerana kita dapat bersama lagi dan terima kasih pada audience, pada penonton. Um, kita Sebenarnya dah lama tahu About uh, HMFD ni uh, Penyakit Penyakit mulut Kuku dan Macam-macam uh, lah dulu Macam-macam nama dulu sebelum ini uh, Dan sebenarnya penyakit ini uh, Bukanlah penyakit yang Yang baru Dan ia adalah sejenis penyakit Yang disebabkan oleh uh, virus uh, Kita dapat Tentang um, tahu bahawa penyakit ini telah pun menular semula di kalangan masyarakat uh, di Malaysia dan juga yang paling ketara di kalangan kanak-kanaklah. <tuh> Kanak-kanak banyak yang mendapat penyakit ini dan uh, sebenarnya penyakit ini amat mudah berjangkit. Amat mudah uh, dia kalau ada uh, pesakit yang bersentuhan ataupun uh, in contact um sama ada melalui tangan apa ni perbadan hmm. apa ni uh, body fluids ataupun um sentuhan dan sebagainya dia boleh uh, merebak dengan mudah tapi bukan airborne uh, macam uh, covid bukan ya secara sentuhan apa yang uh, satu lagi yang kita pernah dengar ialah uh, baru dengar ialah monkeypox Monkeypox ni um, Di Malaysia ni Barulah Kita baru tahu Yang uh, Penyakit ini Wujud Dan Kita Setakat ini Saya rasa tak ada lagi Pesakit Monkeypox kan Saya tak pasti uh, Saya dengar um, Baru ni dalam uh, Berita dikata Malaysia belum ada Tapi saya Rasa Singapura ada kan I, I really not Not very sure The, the Distribution tu tapi whatever it is monkeypox ni adalah uh, mengikut um, kita tak banyak sangat tahu about monkeypox uh, kerana dia tidak begitu uh, dibincangkan di mana-mana forum couple ke, ke sebelum ini jadi kita tahu sedikit bahawa ia ya, disebabkan oleh virus dan juga ciri-cirinya seperti chickenpox tapi bukanlah chickenpox uh, dia, uh, dia ada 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 um, apa bahan pelasan dia ada bitik-bitik uh, rash yang uh, macam macam bubble pada badan dan dia dia wujud secara um, sama macam macam uh, smallpox semua tu dia bermula dengan um, uh, bitik kecil lepas tu dia akan jadi besar dan juga selepas itu dia ada rupture ataupun dia jadi kering dia become scales and then dia become um, dry. Tapi kadang-kadang terdapat juga kegatalan ataupun itchiness pada tempat uh, infection itu dan ini kadang-kadang kanak-kanak contohnya boleh menyebabkan ia luka ataupun dia menjadi lebih teruk dan ketika itu juga infection a uh, berkemungkinan besar boleh uh, merebak dengan cepat sebab bila kita pegang, kita garu, kita buat macam-macam pada tempat yang ada infected tu jadi dia boleh merebak dengan mudah. Um kita juga ingin tahu bagaimana hendak uh, mengendalikan, pesak uh, bukan mengendalikan pesakit bukan mengendalikan penyakit, bagaimana hendak menghadapi uh, penyakit ini uh, dengan betul dan uh, Kementerian Kesihatan ada uh, mengeluarkan beberapa garis panduan tapi secara umumnya Uh, kita tahu bahawa uh, kita perlu jaga um um hygiene dan juga um isolation bukan isolation seperti pandemik pandemik, tapi isolation apa yang kita maksudkan di sini ialah prevent the transmission uh, menghalang jangkitan dengan cara mengamalkan uh, uh, precautionary measure seperti jangan bersentuhan, bukan jangan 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 share barang-barang dengan pesakit macam towel dan sebagainya. So inilah di antara ciri-ciri yang kita boleh uh, uh, kita boleh buat untuk mengelak daripada jangkitan. Dan dari segi um, keseriusan ataupun um, tahap tahap keamatan penyakit ini um, Setakat ini kita tidak tahu apa yang um, apa yang uh, boleh berlaku di Malaysia dan juga di Singapura tapi uh, daripada luar negara dia kelihatan seperti uh, chickenpox dan smallpox jugalah lepas dia kering tu pesakit balik seperti biasa dan uh, dia punya incubation about three weeks eh, dia punya uh, uh, apa nama tu dia punya expression to 3 weeks Lepas tiga minggu tu tak ada dah. Dia dah hilang dan the incubation about five days. So itulah di antara apa yang kita boleh nampak dalam penyakit-penyakit ini. Dan penyakit-penyakit ini kesemuanya um, disebabkan oleh virus. Dan bila bila kita bercakap tentang virus, uh, biasanya bahan-bahan antivirus ataupun antiviral compound akan menjadi sebutan akan menjadi tumpuan dan kebelakangan ini kita dah banyak mendengar berkenaan dengan antivirus untuk kegunaan COVID-19 Pfizer pun dah keluarkan beberapa yang baru ni ada satu lagi antivirus dan kebanyakan ubat-ubat ini telah menemui kegagalan yang amat besar sebelum ini jadi saya pun tak berapa faham uh, macam mana ubat ini tiba-tiba menjadi in the limelight. Dah jadi uh, timbul jadi macam um, hero balik. Sebenarnya this ubat-ubat uh, uh, yang dah gagal sebelum ini. Uh, dia untuk treatment lah macam-macam tapi tidak dapat berjaya. Uh, kerana mungkin pada masa dahulu requirement dia agak strict dan dikawal dengan baik. Uh, tapi saya pun terkejut bila dengar dah ada dah ubat untuk uh, uh, monyet punya pox uh, Monkey pox so ini satu keadaan yang amazing lah very ama uh, it's amazing to see that the ubat itu keluar dengan cepatnya uh, macam magic so kita pun tidak berapa pasti lagi keberkesanannya sebab kita belum belum uji dan saya pun tak berapa um, tak banyak information yang saya dapat mengenai vaksin yang dikatakan telah pun ada dalam pasaran. Saya uh, tanya kawan-kawan dekat US pun mereka kata I have no idea. Uh, belum. Uh. Kalau dia tahu pun dia tidak dapat daripada sumber yang sah. Jadi kami tak berani nak nak berbincang bila sumber itu tidak sah. Uh, melainkan macam dulu kita dapat information daripada Pfizer untuk vaksin. Kita boleh bincanglah kita dapat daripada authorize um, pengeluar yang authorize. Tapi sekarang untuk penyakit-penyakit um, ini kita tidak mendapat uh, gambaran yang jelas dan tidak dapat maklumat yang authorize. Uh, itu penting sebab kami um, uh, tidak berani nak mengeluarkan maklumat-maklumat uh, kalau ia tidak Uh, sah ataupun yeah. tidak kami tidak boleh uh, mengesahkan maklumat itu. Ya. Yeah. Ya, yeah, so ya. Yeah. Ya, yeah. yeah, um saya baru tadi Google eh uh, yeah. uh, dia kata uh, monkeypox ini uh, mungkin berpunca daripada immunity yang kekurangan daripada amalan vaksin dahulu iaitu untuk smallpox kerana mereka menganggap Smallpox sudah mula pupus maka tidak ada lagi vaksin di kalangan kanak-kanak untuk smallpox. Jadi imuniti badan dia kekurangan dan ini uh, uh, membenarkan monkeypox yang lebih uh, uh, menyular di Afrika. Dan uh, maklumat tu menyatakan uh, smallpox punya vaksin boleh bantu walaupun dalam masa enam hari selepas cangkirkan. Jadi, uh, Prof mungkin boleh respon kepada maklumat yang belum disahkan itu. Uh, dan juga tentang soal imuniti. Kerana yang saya tahu inilah soalan umum. Apakah antibodi badan kita ini boleh kekurangan apabila masa berlalu? Prof. Uh, Okey, uh, di sini ada tiga perkara yang yang penting yang saya nampak. Satu adalah keberkesanan vaksin untuk uh, smallpox ke chickenpox ke apa ke yang uh, dikatakan um, sesuai untuk uh, monkeypox. Ini bergantung pada antibody, antibody yang dikeluarkan oleh virus-virus ini, uh, virus-virus inilah uh, yang dikeluarkan oleh um, Penyakit berkenaan macam kalau kita tengok um, kita punya uh, imun sistem bergantung pada respons daripada luar. Maknanya, the virus has to tell the body, oh I am here. Baru badan kita buat um, uh, antibody tertentu. Maknanya kita kena ada exposure dahulu. Jadi uh, yang saya tahu vaksin vaksin yang sebelum ini. Dia punya lifespan is very long. These are real vaccine. Say chicken pox ke um, whatever pox yang ada sebelum ini. Dia, they, they are real vaccine. They are really tested. Dia bukan mRNA. Dari segi itu. So they are very well tested dan berpuluh-puluh tahun dah kita pakai. So kemungkinan besar dia masih lagi wujud dalam badan. Kalau kalau keadaan ini benar Maknanya kita tidak perlu Bimbanglah kita tak perlu another vaccination Kalau dia boleh digunakan Tapi maklumat-maklumat ini Saya belum dapat Saya tidak ada dalam tangan saya Ataupun dalam pembacaan saya Tentang um, jenis Dan juga uh, keberkesanannya Dan ketahanannya Berapa tahun, uh, berapa lama Tapi saya yakin Vaksin-vaksin uh, yang lama itu dia Almost life long Almost lifelong, dia tidak akan pudar. Uh, dia sentiasa wujud uh, dalam genetik ataupun dalam um, kita panggil, uh, kita punya template lah. Template yang ada. Tapi, kita tahu juga bahawa um, um, penyakit yang baru ini, dia virusnya adalah family yang agak sama. Family dia agak sama. Jadi, Kadang-kadang kalau family sama macam variant jugaklah. Variant COVID kan macam macam jenis variant ada. Kalau variant tu hampir sama, kita boleh guna konsep perawatan yang sama. Tapi kalau variant dia tu jauh-jauh berubah, mungkin dia tidak boleh lagi. Dalam kes uh, COVID the spike protein uh, may have different component already. Tapi dari segi uh, penyakit uh, Uh, Monkeypox ni Kita tidak dapat uh, Data mengatakan bahawa Dia ni sama ke berbeza ke Saya tak ada lagi banyak data so, Kalau kita ada Antiviral Antiviral ni kadang-kadang Dia mempunyai uh, Kesan general General tu maknanya uh, Dia tidak Tidak Um tidak bertindak pada antibodi ke tidak bertindak pada uh, um, antigen ke apa ke tidak dia tak terlibat dengan benda-benda yang spesifik dia terlibat dengan enzim yang membina uh, protein membina protein ataupun memecahkan protein dalam virus itu kalau kalau dia melibatkan enzim yang general maknanya ubat ini boleh digunakan untuk banyak virus ah ha, itu di uh, di antara satu-satu uh, fenomena yang kita boleh um, bincang kerana kalau dia boleh kata dia boleh act on certain protein in, uh, in the virus dia inhibit certain protein jadi virus itu tidak boleh membiak ke ataupun tidak boleh bertindak ke uh, maknanya ubat ini boleh digunakan untuk uh, scope yang lebih luas See, itu uh, penting Macam dulu ada satu ubat uh, Saya tak nak sebut nama ubat tu Sensitif sikit uh, Ada satu ubat yang digunakan untuk COVID Dia ada sejenis uh, Satu uh, mechanism of action yang meng Menghalang protes Jadi dia amat berkesan untuk COVID um, Ubat itu memang uh, Boleh uh, Digunakan untuk beberapa jenis virus sebab dia bertindak pada virus bukan pada spike protein. Jadi kalau kita ada antivirus yang broad spectrum, boleh kita katakan broad spectrum, kita jarang guna broad spectrum antiviral. Kalau antibiotik, yes, broad spectrum antibiotic. Tapi uh, kalau dia ada kesan-kesan seperti itu, maknanya kita boleh uh, mencuba untuk virus yang baru. Ya. Yeah. I think I know what you mean, uh, bro, Yang ubat yang tak boleh sebut tu saya panggil dia Iver dot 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 lah. Oh mereka tak apalah nak panggil lah. <laughs> <laughs> uh, okay, ubat Nabil, Entan, uh, mereka sebagai ahli farmasi yang berdepan <laughs> dengan pesakit dan hospital pengalaman hospital uh, mesti ada um, input mereka. Silakan. Uh -huh. saya nak tanya virus ni. Uh, saya pernah baca dia diagnostik virus kan. Maksudnya berjangkit antara manusia dan virus ya, ya, So adakah ya. monkeypox ni datang dari monkey Apa asal usungnya Sebab dulu saya pernah dia kat klinik kesihatan di Felda Dia orang akan guna monkey untuk petik buah kelapa So adakah ya. dia ada satu risiko untuk orang tersebut uh, Eh susah saya nak cakap Sebab uh, bila dia kata Macam dulu covid pun dia kata daripada bat Uh, pada mulanya dikata daripada uh, haiwan kan Daripada ular pun ada So these are things that we don't know Because uh, we, what we know is that they are virus And um, they are having specific characteristic. Dia hanya survive dalam host Dia tidak survive dalam uh, other um, uh, Without host dia tak boleh survive Tapi dari segi origin kita susah nak katakan sebab kalau kita kira monkey sahaja datang daripada monkey, that means uh, they have already um, uh, got the, the the antibody or the antigen or whatever they can know more about the virus. Tapi sekarang ni tak ada maklumat pun kita tak dapat maklumat tu. Jadi saya rasa ia bukan uh, daripada monkey saya sebenarnya memang tak dapat apa-apa maklumat sangat mengenai uh, this uh uh monkeypox ni. Tapi kita kita boleh ambil kira sebagai a general virus. Uh, because kita tak dapat detail. Okey. As as, -as mm. we go on, kita akan dapat lebih maklumat yeah. lah. sama juga Covid dulu. Mm. Ya. Yeah. Prof um, eh hari lepas saya Google juga tentang HFMD um, menurut CDC tidak ada vaksin bagi HFMD tetapi menurut Bill dan Melinda Gates Foundation Dilaporkan melalui WE Forum, World Economic Forum Bahawa mereka sudah ada vaksin Jadi apa hubungan antara CDC dengan WEF Dalam hal penyiapan penyelesaian seperti vaksin ini Okey um... Vaksin sebenarnya kalau dia nak keluarkan satu-satu vaksin dia kena mendaftarkan dahulu dia kena dapat uh, FDA clearance semua itu dulu dan biasanya kita kita akan tahulah uh, dia tidak tidak dapat dibuat dalam uh, sebulan dua biasanya tidak ada vaksin yang keluar dalam sebulan dua bulan tapi um, saya yakin uh, mungkin ada kerja-kerja awal sebab Uh, um this uh hmfd ni um telah lama pun wujud mungkin dah ada vaksin yang um, telah dibuat di masa dahulu untuk um, mengatasi masalah ini tetapi tidak pernah didaftarkan ataupun diisytiharkan sebagai berjaya Okay? tapi tiba-tiba suddenly kita dengar ada vaksin dah keluar Uh, itu menjadi tanda tanya. Uh, kita nak tahu lah daripada mana, how it goes through and all that. Because kita tidak boleh nafikan mereka ada buat kajian. Kalau kita kata in almost any disease, this big pharma will do some work to find out, to check uh, sama ada dia boleh digunakan sebagai vaksin yang khas, uh, yang sah ataupun tidak. Tapi dalam keadaan penyakit uh, sekarang ni kita dapati vaksin itu keluar amat cepat. Dan saya tak pasti kelulusan tu macam mana dan berapa uh, berapa lama dia dah buat uh, what about human trial itu tidak dinyatakan dan yang kata ada vaksin ini pun saya tak dapat sah lagi. Saya tak dapat maklumat yang yang official. So saya tak berani nak kata betul-betul ada ke. And what is the the status of the vaccine. Apakah kandungannya? Adakah dia mRNA juga? See, we don't know. Jadi, um, saya tak berani nak nak sebut in detail whether benda ni selamat ke, tak selamat ke ataupun kita wajib guna ke. Nanti nanti kalau saya dah dapat the information, kita boleh uh, war-warkan semula. Hmm. Dapat atau pandangan kita lah hmm. mengenai vaksin sendiri. Tapi apa yang kita tahu, sebelum ini tidak ada vaksin yang diluluskan untuk this uh, disease. So, Prof, um, okay, saya nak tanya, kalau daripada segi pandangan Prof lah, these two diseases right, monkeypox dan HFMD ni, yeah. the viruses are quite common. So, basically yeah. virus ni boleh ada di mana-mana, enterovirus, coxsackie virus, right? So, yeah. pada pandangan Prof, I mean in your honest opinion, why do you think this is happening now? Sebab dulu masa saya belajar uh, actually I think third year kita ada lihat um, outbreak HFMD dekat Malaysia 1997 Sarawak right and the pattern now it looks very different it can be sporadic at any time for for no reason at all as they said no reason right KKM is investigating the pattern tapi kalau prof compare balik HFMD sekarang dengan HFMD tahun 1997 what happened in Sarawak do you see any huge difference between the two um actually apa yang berlaku dahulu memang betul lah tidak uh, tidak sama dengan apa yang berlaku sekarang dan uh, kita dapati juga dia punya dia punya trend itu tidak uh, tidak seperti apa yang berlaku pada masa dahulu trend dia tu hmm. uh, ini bermakna ini bermakna this um, um, penyakit ini sekarang yang berlaku sekarang ini Mungkin dia strainnya berbeza Ataupun There is some difference Because dia berlaku um, Baru lebih kurang kalau tak silap saya dua 3 minggu Dan belum dapat lagi um, uh, Find conclusion about the uh, DNA uh, Study ke Um prof you still there? Yeah, I think prof broke off. Yeah. Line yeah. line dia. Yeah, a line. yeah. Um I, okay, we tunggulah. Kita tunggu untuk dia online balik. I'll cuba check dia di sebelah. Um. Hmm, line dia kena cut. Okay. Okay bye. Dah back. Okay. Okay prof can continue. Tadi ah. Tadi kita stop bagian trend tadi. Trend tadi ah. and then your line oh, goes oh, back. Okay, yeah. Okay, okay. Putus ke tadi? Sound tak ada? Ah, ah. Dia sound dia degrade lepas tu putus. Oh ini yeah. macam virus tu jugalah. <laughs> <laughs> okay. Um, kita dapati bahawa keadaan yang berlaku sekarang ada perbezaan dari segi uh, trend dia dan juga daripada segi um, um, the sporadic distribution tu quite quite uh, different dan kita bukan kita lah saya jangka saya jangka ini ada um, kena mengena dengan um, di um, pandemik mungkin ada kena mengena dengan pandemik ada um, sesuatu yang berkait kita tak tahu apa sebenarnya. Mungkin kita punya um, resistance ke, ataupun kita punya cara hidup sekarang ke, ataupun uh, kita punya vaksin ke. Uh, there are so many factors. Sekarang ni kita uh, di Malaysia ni, we are exposed um, to a few um, difficult questions. A few difficult question, difficult to answer. Kita tengok um, banyak orang-orang um, muda yang mati mengejut, banyak kes barah yang berlaku. So semua ni uh, kita kita dapat very early information. Kita uh, are very suspicious because early information sometimes we may predict wrongly, Dan juga uh, kita tidak dapat lagi maklumat-maklumat yang terperinci. Jadi kita sekarang uh, hidup kita ni sekarang dalam keadaan yang very difficult to say because orang yang ambil vaksin ada yang kata saya tak tahu bila saya nak dapat ADE bila saya nak dapat uh, all this uh, thyroid uh, thyroid pula uh, um um the apa ni the um fe bro fe yes the yeah. fe the side effect dia ke all uh -huh. the uh, especially the the cytokine storm Uh -huh. uh, banyak orang yang expect uh, Dia mungkin dapat, mungkin tak dapat Tapi uh, Berada dalam keadaan macam suspicious See? Dan kita dengar pula Banyak orang macam atlet yang muda-muda mati Tapi um, Ada juga maklumat kita dapat uh, Memang katanya dulu pun mati juga <laughs> So So this information yang uh, yang ada dan yang tak ada dan yang kita kita suspek. So things are very confused at this moment to a lot of people. Ada yang hidup dalam ketakutan. But uh, kita nak dapat resolution ataupun information yang pasti belum lagi. Kita tak dapat lagi. Jadi keadaan penyakit pun sekarang nampak macam berbeza. Ada yang kata sebab cuaca. Because our weather are changing and all that. Tapi very difficult for us to explain we as scientists we cannot just assume say we need a proper data we need proper study tapi kalau kita dengar kepada apa yang dicakap apa yang dicerita dan kita tengok juga sikit perkara-perkara uh, uh, yang berlaku without proper study proper data kita rasa takut juga because the things are happening in front of us kita tengok tiba-tiba orang ni dapat penyakit dan orang ni penyakit ini dah meningkat. Penyakit ini um, starting to pick up, makin ramai. Walaupun kalau benda tu tidak ada kena mengena dengan uh, keadaan sekarang pun, tapi benda ini nampak macam as if is something different, some some new trend. It's like yeah. a continuous cycle of diseases keep popping up. Correct, correct. Yeah. Uh, sekarang dia kata kanser pula makin meningkat, makin yeah. jadi lebih tinggi. Hmm. Uh, kalau tak ada pandemik. Mungkin disebabkan oleh makanan Ataupun environment uh -huh. Jadi we cannot pinpoint to Pandemic Because the other factors we have to consider as well Tapi kalau kita tengok macam um, uh, Penyakit jantung For example di kalangan orang-orang sehat uh, Sekarang ni naik Mendadak especially death uh, Kita susah nak cakap Kita nak kata oh ini sebab vaksin Tak boleh juga because uh, We got no proof dan apabila orang ini orang ini mati disebabkan oleh vaksi, uh, oleh cardiac problem and all that, uh, biasanya post mortem akan kata, oh this is sudden death, nothing nothing wrong with the body, everything hmm. is perfect. Jadi kita tidak tahu sebenarnya, because you cannot prove that somebody died because of uh, vaccine ke apa ke, we don't know lah, we, you cannot prove that. So kita punya keadaan sekarang. Kalau ada pandemik lain macam um mouth, uh, food and mouse disease um pox uh, monkey pox ni semuanya ini sekarang ni kita kita boleh predict sahaja. Kita tidak boleh nak pinpoint. We we have we are in very difficult situation to say that uh this is due to this this is due to that. No. Very difficult. Tapi so, um, ya. Yeah. Uh, satu keyword lah istilah yang sekarang diguna pakai yeah. adalah soal immunity. Um, mereka ada banyak berpendapat immunity kita secara keseluruhan dalam menurun. So Prof uh, mengkaji tentang herba seperti haputus sauda dan Prof keluarkan nisajen tersendiri untuk cuba membantu immunity. So boleh ke uh, ramuan tersebut bantu dari soal menaikkan imuniti kerana kita ada ketidaktentuan, kita ada banyak keraguan, kesangsian. Jadi sambil uh, kita bimbang uh, bagaimana kalau kita naikkan imuniti badan kita supaya untuk kurangkan kemungkinan penyakit ini menguasai kita. Okay, um, okay kita tengok first kita look at ada keadaan sekitaran. Pada masa ini kita tahu bahawa kita terdedah pada COVID kita terdedah pada food and mouth disease kita terdedah kepada monyet uh, pox uh, pox apa monkey pox <laughs> uh, jadi kita sekarang penyakit kita dah uh, very very sure we have got a few that we have to be worried about kita juga terdedah kepada environment yang tidak sihat itu memang dah lama dah kita juga terdedah kepada kandungan makanan dan minuman yang amat tidak sihat kandungan makanan kita memang tidak sehat kita tahu lama dah um, kita makan makanan selalunya ada pencemaran bahan toxic uh, colouring, additive food um, flavouring and all that dan bahan-bahan sekarang pun kalau kita tengok betul-betul semuanya datang daripada import material yang sudah sebulan dua bulan dalam dalam kotak bukan fresh lagi dapat makan fresh lagi semua satu paket least a few days old kalau letak dua bulan mungkin dua minggu so this a situation yang kita hadapi sekarang bila kita hadapi situasi yang macam ini badan kita ni diancam oleh berbagai-bagai chemicals yang perlukan proses detox badan kita tahap uh, uh, apa nama oxidative stress is very high dan juga tahap uh, metabolisme untuk mengurangkan stres amat-amat kritikal. Tambah pula kita banyak orang tidak tahu apa dia makan sebenarnya. Jadi kesemuanya ini membuatkan sistem imun kita uh, terombang-ambing. Okey, apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh cuba sekarang ini ialah kita boleh bagi strength kepada sistem badan kita untuk menguatkan sistem imun, untuk menguatkan sistem detox. Pembuangan bahan-bahan yang tercemar ni, pembuangan bahan-bahan yang berbahaya ini dan juga pembuangan bahan-bahan yang tidak diperlukan oleh badan kita. Kita sukar untuk tahu apa kita makan. Kita tak nampak. Kita nampak apple contohnya. We don't know what chemical is in the apple. Jadi kita tak dapat tahu. Kita tak ada alat untuk test. Um saya pernah buat ujian dekat lebih kurang 20 tahun saya buat ujian untuk pelbagai-bagai jenis makanan. Saya tahu betul-betul apa yang ada dalam setiap makanan. Yang mana toksik, yang mana tak toksik. Dan rumusan saya hampir 80% makanan yang kita makan harian ini adalah toksik. So, itu rumusan saya. Am um, datanya mungkin tak tepat tapi kalau saya kata mungkin 80% tu paling kurang pun 70. Tidak banyak berbeza. Okay, so dan ia nampaknya semakin meningkat. Sekarang ini nampaknya semakin meningkat. Okay, Oleh itu, apa yang berlaku badan kita akan menjadi lebih exposed to all these chemical dan kita memerlukan lebih lagi pemerhatian terhadap makanan. Saya bagi contoh, tadi saya kata pagi tadi saya dah bagi satu contoh di mana kalau kita nak dapatkan biskut, butter biskut. It's very difficult to get butter biskut which has butter and real material inside. Ya, yeah, dapat. most of the time you dapat pelantar dengan gula yang banyak dalam tu. Ah, pelanta gula flavor. Yes. Ah, flavor tu macam-macam flavor you nak you can get it. Yes. So inilah apa yang kita dapat. Sama juga dengan minuman. Setiap air yang dikeluarkan oleh setiap negara di dunia ini kecuali Switzerland, semuanya ada contamination. Bukan kita nak kata Malaysia saja, tapi Malaysia memang selagi banyaklah. Sebab kita punya water quality is not so good. Honestly saya cakap not so good. Banyak bahan pencemaran dalam tu. Dan negara lain pun banyak juga. Uh, macam di saya pernah uh, mengetuai satu projek United Nation yang mengkaji um, keselamatan air dan makanan di semua negara ASEAN dan juga Jepun, Korea. So kita selalu setiap uh, dua bulan, tiga bulan sekali berkumpul discuss about the safety of our food and our water. Memang semua negara ada masalah. Semua negara ada masalah, bukan kita saja. Sebab air ni kalau kita buang, buang satu bahan toksik dalam air di Malaysia, uh, lepas sebulan dua bahan itu akan ada di Jepun atau Korea. Sebab water is a pool. Uh, yeah, dia so boleh, right. uh, dia boleh bergerak. Dia macam boomerang. Kadang-kadang besok dia datang balik on our coffee table. See, kita throw some toxic chemical in the drain today. We think we have, uh, we have cleared our problem. But don't forget, maybe next week that. Same material will come back in your coffee mm. that you drink. Not because sure. because apa yang ada dalam air dia lalu dalam sungai dan kita sedut air sungai untuk buat air minuman dan proses uh, Pembersihan air kita ini dia tapis dan dia get rid of certain things saja yang lain lain tu dia tak bother because kita tak boleh tak mampu nak mengeluarkan kesemua bahan dalam air tu jadi itulah hakikatnya kadang-kadang air yang keluar daripada pipe itu lebih teruk daripada daripada dalam sungai sebab hmm. some of the compound come from the filter itself. The filter pun release some compound. So ini berlaku di banyak banyak negara di dunia. Okey, kita faham dah itu. Sekarang apa terjadi pada kita ni? Okey, we know we are going to be exposed to all these chemical. So satu benda yang kita boleh buat sekarang ialah untuk protect ourselves to protect ourselves there are many many things that we need to do to make sure that our body system is intact Okay, satu daripadanya kita kena make sure that our immune system is strong satu satu lagi we must make sure that we have a cytoprotective mechanism in our body um, kita ada bahan-bahan yang boleh protect our liver uh, create a good detox kita perlu banyak antioksiden antioksiden ni to pro, to protect our oxidation state to prevent stress and all that jadi apa yang um um Apek tanya tadi uh, about the um uh, protection kita telah pun uh, mengeluarkan satu produk yang dipanggil nisergen Okay. Saya terpaksa cerita sedikit apa yang berkait di antara nisigen dengan keadaan yang ada sekarang dan kenapa saya buat nisigen. Sebab saya dah 20 tahun uh, terlibat dengan kajian-kajian uh, pahaman -kajian toksik dan saya pun pernah uh, dalam panel uh, advisory board di uh, WHO mengenai some toxic chemicals. We advise them Uh, to to decide on whether that thing has to be banned or not so saya memang faham mengenai apa yang toxic ini dan saya rumuskan bahan ini secara kebetulan saya dapati bahawa bahan ini memang ada kandungan untuk detox okay dia boleh detox dia cytoprotective they are anti-inflammatory they are anti-cancer and They also prevent uh, spike protein. Just coincidence. They prevent spike protein from acting on our body. Jadi bahan ini adalah uh, apa yang saya refer sekarang ini ialah sejenis bahan yang terdapat dalam habatus sauda ataupun black seed. Bahan ini ada dalam black seed. Jadi saya memang tertarik bila saya tahu uh, this compound is very useful and it is found in black seed dan terus saya formula, formulatekan bahan ini untuk dijadikan satu uh, suplemen ataupun satu makanan kepada masyarakat-masyarakat yang mahukan keselamatan yang tinggi uh, protection yang tinggi daripada keadaan alam sekitar, keadaan makanan dan juga wabak. Dan another good thing is that bahan ini dia boleh uh, menghalang synthesis of certain protein in the virus. Jadi, kemungkinan besar dia bertindak pada banyak jenis virus. Sebab this is not a specific action. Protein dalam virus is general uh, mechanism. Jadi, walaupun kita belum buat ujian mengenai uh, keadaan ini pada semua virus, tapi kita yakin bahawa dia bertindak pada sebahagian besar virus. Ini bermakna kita boleh cuba untuk sebarang penyakit yang melibatkan virus sebab kita belum ada special experiment for specific virus lagi Okay, bila kita tahu itu ini bermakna nisergen boleh digunakan untuk sebarang um, uh, serangan virus dan pada masa yang sama tingkatkan sistem imun dan kuatkan liver untuk detoxification jadi, kalau kita gabungkan semua ini, nisagen adalah satu-satu um, immune booster dan juga suplemen yang mengkagumkan. It's amazing. Uh, it can help in many ways. Walaupun um, satu atau dua bahan sahaja, tapi secara kebetulan, it works in all. These are not uh, my own study. These are published study. Kajian-kajian uh, yang telah dikeluarkan di beberapa, beberapa tempat. Dan yang recent one dibuat di Pakistan dan juga di Madinah mengatakan bahawa timokuinon boleh menghalang spike protein daripada melakukan uh, tindakannya. Spike protein ini sebenarnya datang daripada virus uh, COVID. Jadi dia boleh menghalang. Jadi kalau kita ada spike protein, kalau kita ambil vaksin contohnya, kita produce spike protein banyak dalam badan. Jadi this um, timokuinon boleh menghalang tindakan uh, keterlaluan daripada spike protein. So kemungkinan besar dia boleh address the problem of um, uh, adverse effect dan juga kemungkinan besar ADE. Okay, ADE prof. ini uh, uh, keadaan yang kita tidak ingini akibat daripada vaksin yang terlalu banyak. Yeah, Prof. Prof sebut kajian daripada Madinah dan Pakistan. Yeah. Bagaimana pula tentang Malaysia? Malaysia saya rasa ada belanjawan yang tinggi. Kita bukan negara miskin macam Pakistan. Kita negara yang kaya. Kita banyak institusi kesihatan. Contoh KKM pun kita tahu ada belanjawan besar untuk menghadapi pandemik. Jadi bagaimana tentang penyelidikan R&D di kalangan orang kita, ahli sains kita, prof sendiri sebagai seorang toksikologis dan bekerja dengan institusi pengajian tinggi sejauh mana penyidikan diri kita sendiri untuk supaya dapat menyelesaikan masalah yang Prof sebut awal tadi tak dapat maklumat yang jelas langsung. Okey, dari segi penyelidikan kita memang tidak ketinggalan dalam bidang penyelidikan. We have quite a lot of achievement in the country. Tapi kebelakangan ini, kebelakangan ini Faktor-faktor uh, pandemik Satu Untuk kajian Masa pandemik ni Kita sukar untuk Melakukan banyak kajian Sebab uh, Makmal kita Kena tutup Sebab uh, Covid uh, Student tak boleh datang Dan macam-macam lagi lah Tapi masalah yang paling utama Ialah kekurangan uh, Dalam 5 uh, tahun 5 ta uh, tahun lah lebih kurang Kebelakangan ini kita amat kekurangan uh, funding. Uh, pihak kerajaan tidak dapat nak menampung keperluan uh, penyelidikan dengan lengkapnya. Of course ada banyak penyelidikan yang berjalan, tapi um, tidak ada yang mendapat, uh, yang tidak tidak semua mendapat funding. Okey. kalau kita banding dengan macam 10 tahun dahulu uh, kita dapat banyak duit, um, kita memang boleh jalankan kajian yang cukup uh, advance tapi sekarang ini funding amat kurang. Banyak pensyarah-pensyarah di universiti diberhentikan sebab tak ada funding nak belayar gaji. Termasuk kontrak saya sendiri dengan universiti universiti kerajaan, saya terpaksa keluar sebab mereka tak ada duit nak bayar gaji. Bukan saya seorang, banyak. Jadi keadaan seperti ini membuatkan sedikit sebanyak ke kedudukan penyelidikan itu terganggu. Tapi lecturer-lecturer uh, ataupun pesarah-pesarah muda yang ada lagi di universiti masih aktif. Mereka masih aktif. Cuma keadaan keuangan tu mungkin sedikit uh, um, berintangan. Maknanya mereka tidak mendapat uh, full support dari segi, dari segi keuangan. Kecuali seorang dua yang uh, ada projek yang betul-betul uh, essential, uh, mungkin dia mungkin dapat, tapi tidak semua. Jadi secara keseluruhan kita susah nak buat kajian mengenai pandemik dan yang terkini ini di Malaysia. Kalau ada pun very very little dan very specific. Sebab uh, satu tak ada duit, satu lagi kita dalam keadaan pandemik, semuanya terhad dan uh, kalau kita tengok juga uh, dalam seminggu dua ni, saya nampak keadaan kita akan lebih teruk sebab cost uh, uh, the exchange rate kita sudah tinggi. Bila exchange rate tinggi, nak beli sesuatu bahan daripada US daripada overseas in USD, kita akan uh, menjadi amat tenat sebab kosnya terlalu tinggi. Kita dapat budget grand katalah seribu ringgit. RM1000 dah kena divide by 4.8 kalau nak beli chemical 4.5 itu belum masuk lagi uh, keuntungan pada syarikat kurier kita kena beli daripada US kita kena bawa ke sini certain chemical ni very uh, expensive um, courier system nak kena preserve lah nak kena ada uh, security lah macam-macam jadi inilah masalah-masalah yang ada sekarang dari segi penyelidikan uh, susah kita nak atasi dalam masa yang singkat ini tapi apa yang saya buat, saya juga dapat maklumat daripada kajian di luar negara. Dan saya juga guna student-student saya yang ada di luar negara untuk membantu saya. Saya ada student di banyak negara. A PhD student yang sekarang dah jadi pegawai, dah jadi senior officers di banyak negara. So mereka bantu saya untuk mendapat maklumat ni juga. Dan of course saya ada peer rakan-rakan uh, sebaya yang saya kenal ramai di merata dunia sebab saya pernah kerja dengan United Nations University di Tokyo. Saya uh, National Coordinator untuk projek United Nations di Tokyo selama, sejak tahun 2000. So lama, berbelas-belas tahun. Jadi kontak-kontak ini bantu, dapat membantu saya untuk dapat maklumat, dapat sedikit bantuan daripada rakan-rakan saintis yang berada di Rata dunia lah, tak nah, itu advantage yang saya ada. Jadi sebab tu saya masih boleh dapatkan produk ini, walaupun dalam keadaan uh, tenat, dalam keadaan pandemik, saya masih boleh develop produk ini dengan jayanya dan uh, saya bersyukurlah kerana uh, facility ataupun kontak uh, yang saya ada dan juga keadaan semasa ini um, tidak terhalang pada saya. Jadi pro. Ya yeah um kita pun dengar menteri kesihatan KJ lah Harry Jamaluddin sekarang terlibat ada di WHO dan dapat berjumpa dengan Bill Gates dan sebagainya ya. Yeah. Jadi uh, Bill Gates dan Melinda Bill dan Melinda Gates Foundation amat masyhur sebagai penaja utama persendirian kepada WHO dan juga WE Forum banyak menyumbang dana kepada penyelidikan vaksin dan penyakit dan Bill Gates sendiri mengumumkan uh, 2015-2016 ini pandemik, pandemik, ini lebih awal sebelum dia berlaku bermakna beliau ada kepentingan yang besar dan melabur duit yang banyak tidakkah kerajaan Malaysia pun ada hubungan dengan penaja-penaja macam ini supaya boleh bantu kita yang kurang dana ini dalam uh, prof pros sendiri di seluruh dunia Uh, melalui peers yang sebut tadi tidak akan mereka dapat akses kepada funding yang sedemikian? Um, Okey, sebenarnya dalam kes yang macam ini tajaan-tajaan itu bukan tajaan untuk semua orang. Tajaan yang uh, dimaksudkan itu adalah tajaan untuk sesuatu uh, penyelidikan yang khusus. Uh, contohnya syarikat yang nak buat vaksin, contohnya dia akan taja. Pembuatan vaksin dan sebagainya. Tapi kita di Malaysia kita secara kebetulan yang kita tidak ada banyak industri seperti itu. Jadi kalau ada pun tahap clinical trial, kita ada lentera hospital, kita ada pesakit. Jadi kalau tahap clinical trial kita boleh take part tapi clinical trial ini berlaku pada akhir projek. Tapi macam sekarang tajaan-tajaan yang dibuat tu untuk projek awal penyediaan vaksin, penyediaan ubat-ubatan, bukan semua vaksin. Ada juga proses pengeluaran ubat-ubatan, tapi kita tidak ada banyak peluang sangat untuk mendapat tajaan daripada mereka. Melainkan mereka ada tajaan yang berupa bukan perubatan. Dari segi infrastruktur ke apa. Tapi saya tak dengar sebarang bantuan untuk itu. Yang saya tahu bantuan dia untuk pengeluaran ubat-ubatan. Mungkin ee uh, satu masa dulu kerajaan Amerika pun ada bagi bantuan untuk keluarkan vaksin. Uh, sebab kos untuk keluarkan vaksin ini mahal. Jadi mereka keluarkan bajet. Jadi itulah uh, konsep tajaan yang dimaksudkan tu. Bukannya tajaan untuk everything di setiap negara. Jadi yang benefit daripada benda-benda itu adalah syarikat-syarikat big pharma sebab mereka lebih berupaya untuk membuat proposal. Mereka ada semua alat-alatan dan juga kepakaran. Jadi sudah tentu apabila mereka buat proposal, mereka lebih kehadapan dan mereka lebih proposal mereka lebih sempurna daripada kalau kita buat mungkin dari Malaysia ke daripada negara lain ke itulah perbezaannya. Dan mereka juga sekarang ini saya dengar um, mereka menaja untuk WHO mereka bagi banyak funding kepada WHO dan juga kepada FDA. Uh, secara peribadi saya rasa ini tidak begitu uh, menarik lah, tidak begitu uh, sepatutnya mereka uh, di, WHO tidak boleh ambil uh, funding daripada Syarikat-syarikat seperti ini Sebab mereka ada kepentingan Kalau dia nak ambil Funding seperti ini, dia tidak boleh Ada kawalan langsung Tapi sekarang kita Kita nampak ada se ura-ura Seolah-olah ada campur tangan Daripada funding body to who Walaupun kita tak ada bukti Kita tak ada uh, Penjelasan yang betul, tapi kita Dalam kepala kita sentiasa uh, Mengsyaki sebab uh, banyak sangat uh, Coincidence yang berlaku Yang boleh kita uh, extrapolate sikit aja Kita dapat uh, menuju ke arah itu okay. Jadi, uh, Ini tidak Not healthy lah yeah, bro. So dalam kepala otak Kita ni orang biasa yeah. Mereka yeah. paling risau ialah tentang apa yang berlaku Dua tahun lepas ni sampai Hampir sekarang ialah tentang lockdown Tentang SOP, PKP Dan ada Uh, uh, pendapat bahawa HFMD dan monkeypox ni takkan sampai tahap uh, pandemik yang begitu teruk macam uh, covid uh, dan juga varian varian dia omikron dan sebagainya uh, tetapi sekali lagi, kita rakyat biasa, macam Prof sebut tadi agak sangsi kerana campur tangan big pharma ini begitu ketara dan begitu langsung dan tak ada tidak dapat dihalang oleh pelbagai NGO macam PPIM, saman, laporan polis, kes IV, uh, so, seolah berat sebelah. Ini perasaan persepsi. So dengan HFMD dan monkeypox dengan ada seolah tidak resmi jaminan bahawa dia tidak akan berulang balik SOP dan PKP dalam perasaan Prof sendiri rasa mungkin tak melalui alasan apapun uh, kembalinya satu varian baru Apakah keadaan lockdown boleh berulang balik? Uh, saya rasa kemungkinannya tinggi. Itu my, my personal opinion. Saya rasa kemungkinannya tinggi sebab um, kita tengok uh, seolah-olah government banyak memberi uh, gambaran bahawa kita perlu kawal dengan uh, serius, kita perlu buat ini, perlu buat ini. So saya tidak. Uh, tidak berapa um, pasti yang ia tidak merebak. Jika jika uh, rebakannya itu tidak terkawal dan dia pergi kepada tahap yang sikit lebih tinggi, saya rasa mungkin ada lockdown ataupun ada ciri-ciri uh, seperti lockdown yang akan berlaku. Saya nampak kemungkinan itu ada. Yalah. Dan kita bukan ahli ekonomi juga. Mm -hmm. uh, menurut pendapat analisa ekonomis keadaan ekonomi kita semakin runcing runcinglah dikatakan pertukaran asing kita sekarang US dollar 4.5 sepatutnya 3.8 zaman madil sekarang 4.5 dan tengku Razali keluarkan kenyataan baru ni dia boleh jatuh ke 5.5 ringgit kepada 1 dolar akhir tahun ini so kalau lockdown lagi seperti mana prof rasa takut saya rasa tak tak dapat impractical kerana lockdown lagi kita hancur ekonomi kita kita tak boleh survive bukan kata nak lawan penyakit kekuatan ekonomi kita tak ada saya tak nampak macam mana kita nak mengatasi apa jua masalah dah ada duit tak ada untuk penyelidikan kita terpaksa terima segala bantuan daripada WHO WEF dan kalau duit ringgit ni jatuh kepada 5.5 lah so macam mana perasaan prof dari segi praktikal lah is it, is it practical to have another lockdown saya rasa whether um practical or not satu bergantung pada keadaan semasa kalau uh, government feels that it is not safe to not have lockdown then uh, kita tak ada apa-apa choice government mungkin rasa oh bila uh, peringkat uh, tahap uh, keselamatan apa tahap uh, penjangkitan itu terlalu tinggi, mungkin government akan decide untuk buat lockdown. Saya rasa itu satu benda yang kemungkinan besar sebab we have got no choice. Macam dulu juga masa pandemik kita kena macam-macam kita kena buat. Sedangkan kalau kita fikir secara logik ada yang tak tak perlu pun, tapi kita kena buat juga. Jadi kalau ada um, rebakan yang tinggi sekali lagi to have another lockdown is not something yang impossible. Saya rasa boleh berlaku. Tapi jikalah berlaku another lockdown, um keadaan ekonomi yang sekarang dah remuk, dah hancur akan lagi hancur, akan jadi powder. Sekarang akan jadi uh, pieces, small pieces. Tapi kalau ada lagi lockdown it will become powder. Satu angin sekali angin datang habis kena blow out. So apa yang saya maksudkan di sini sekarang ialah keadaan ekonomi kita sekarang dah memang amat teruk. Kita dah tengok sekarang kalau tengok um, even crime rate pun dah banyak dah. Dan juga kita tengok keadaan-keadaan orang-orang yang B40. They are struggling. Tengok harga ikan sekarang, harga ayam. And to make it worse, kita tak ada stock makanan pun. And we have big problem katel itu, katel ini, ada skandal sini, skandal sini dan semua kucak kacir. Uh, dalam 10 tahun kebelakangan ini, terlalu banyak banyak keadaan yang tidak menentu berlaku. Jadi sekarang mungkin pada saya adalah kemuncaknya kalau kita nak interpret betul-betul. Yeah. Kan, kemuncaknya. Jadi sekarang ini masa yang paling penting untuk kita buat right decision. Sebab kita dah kemuncak. We have to make a right decision. Kalau kita boleh buat right decision, mungkin kalau dengan uh, kuasa Tuhan kita boleh selamat. Tapi kalau kita masih dalam keadaan sekarang, saya dengar kita nak bantu uh, WHO dengan duit yang banyak aje. Saya uh, saya dengar, saya tak tahu duit tu daripada mana. Sedangkan kita sendiri nak makan pun tak ada and we are giving more money to WHO. What is happening? I'm very keen to see that our people are happy first. Tapi uh, saya tak faham. Tapi tak apa. Itu masalah. Uh, itu masalah um, kerajaan lah. So Prof. Bukan urusan kita. Tapi um, apa yang kita nak? Ya, Yeah. Sorry. So just uh, just satu pandangan opinion from myself to Prof. Basically, right? Yeah. Um, as someone from the scientific community, as you say that we have lack of funding. Right, we have lack of instruments. Uh, I think Master Salman said he Yeah, a lot of things are lacking. 2012, 2013, Right, we are actually coming to this stage. To be honest, for a number of years. Mm -hmm. So, do you see any light at the end of the tunnels about setting up? Benda ni circle effect. It's like one leads to another. And now, like you said, we are at the peak of this. Do you think from scientific perspective? Are we going to recover from the perspective of the scientific community itself? Like, for example, if you're conducting research, you are dependent on, you know, uh, Kawan Kawan colleagues, they're because, you know, they have a little bits of pieces of information. It's about like, uh, I raised um, good clinical points on Ranitidine. They took actions, I think, two, three years ago. So, Ranitidine was widely used before it leads to stomach cancer because. I think daripada segi perspektif health ministry macam mana kerajaan kita buat keputusan mengenai sesuatu penyakit ataupun sesuatu intervensi right unless kita proof internally then we would follow otherwise we wait for others if the journal is not credible enough it's not peer review enough we won't listen to it so as someone from the scientific community locally because when we try to prove points we can't because we have lack of instrumentation we have lack of funding so do you see any chance of recovery scientifically Um, kita kita ada dua dua perspektif. Okey. Kita nampak sekarang ni walaupun kita tak ada good hope to go into the big uh scale industry kata big scale uh, achievement tapi kalau kita tengok trend research sekarang ada juga perbezaan yang banyak uh, dari segi um, metodologi dan sebagainya berbanding dengan 20 tahun dahulu. Sekarang uh, kita perlukan um, kita boleh uh, kita boleh apa kita panggil kita boleh outsource. Outsource the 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 methodology dan sebagainya. Ah uh, bukan bukan outsource the methodology, outsource the service, the the study tu. Jadi, kalau kita pandai, kalau kita pandai, kalau government tu boleh support sedikit pun kita boleh gunakan kepakaran kita tu dan outsourcekan some study kita boleh still grow with our research kita boleh grow uh, it's not that uh, we are going to collapse in research boleh cuma kita perlu sedikit sahaja alat-alat dan uh, yang besar, besar tapi most of the research can be outsourced ataupun kita go in a much um, humble way by collaboration kita collaborate dengan big countries ataupun big lab So dari segi research, we are alright. Kita bukanlah kritikal. Tapi yang saya risau adalah dari segi rakyat. Ada rakyat has got no choice. Makan kena makan hari-hari. Uh, how much food do we need every day? We have to still have the same amount of food. Tapi research, kalau kita slow down hari ini, kita masih hidup. Uh, it is not critical as what we think. Tapi rakyat kalau tak ada makan... Bila anak dia menangis, dia tak boleh tidur. And this is what is happening now right in front of us. It is happening now and I can see that there is not much intervention from anywhere. Rakyat sendiri yang kena selesaikan. Sedangkan dalam wabak penyakit pun satu masa dahulu, rakyat kena pergi cari ubat. Setuju, betul. Uh, yes. Yeah. So, uh, ini masalah yang kita hadapi sekarang. It's reality. So apakah yang akan berlaku lagi 6 bulan nobody knows. Rakyat sendiri yang patut tahu. So rakyat has to be proactive rather than passive yeah. tunggu apa nak buat. okay? Alright itu yeah. kita terpulang pada rakyat saya bukan ahli politik dan saya tak <laughs> yeah. uh, saya tak nak uh, sama ada nasihat ke saya tak nak hmm. saya tak nak juga um, against anybody. Tapi saya nak explain apa yang saya nampak sebagai uh, seorang yang telah hidup lama. <laughs> hmm yang dah lama hidup di dunia dan apa yang saya tahu ilmu saya sikit saya cuba terangkan dengan cara ikhlas dan tidak berselindung itulah yang saya nampak kita sekarang menghadapi kemuncak masalah dan pada masa yang sama kita tidak banyak ada pembantu yang sanggup membantu kita nampaknya orang-orang yang patut membantu telah berpaling ke belakang dan mencari buat hal sendiri so, seolah-olah hanyalah. Uh, hmm. Jadi kita tidak banyak dan kalau kita tengok pun sekarang dari segi negara tidak ada banyak impak yang kita boleh bangga. Kalau dalam 10 tahun 20 tahun dahulu almost every week ada something new coming out. We are so hmm. proud. Uh, orang kampung pun happy, orang bandar pun happy. Ada kereta baru keluar, Proton Saga dulu we are so happy, we are so proud. Lepas tu ada macam macam lah tapi sekarang sudah toned down mungkin duit tak ada ke ataupun duit dah habis dah dibelanjakan untuk uh, apa-apa we don't know dan setiap-tiap kali kita dengar uh, daripada kabinet uh, duit kita makin kurang hmm. tapi saya heran kita boleh bantu negara lain pula <laughs> hmm. jadi walaupun of course lah mereka ada bajet untuk bantuan untuk kegunaan dalam negeri tapi that sort of adjustment should be rescheduled kita tidak boleh lagi uh, kekalkan benda yang sama. Jadi uh, of course saya bukan pakai ekonomi. Kalau saya cakap pun orang kata apa you tahu about ekonomi. But uh, this is what we feel. Hmm. Okay. Jadi balik pada keadaan penyakit. Okay. Dalam keadaan sekarang, kalau kita dalam keadaan susah, dalam uh, B40 tak ada duit nak makan, kalaulah kita ditimpa lagi dengan wabak, Cuba kita bayangkan. Hmm. Uh it is extremely hard for the people. Extremely hard. Uh teruk. Kalau kena penyakit lagi. Because kita dah lama dah 2 tahun lebih dah uh, di ditimpa masalah. Dan kalau kalau berpanjangan lagi dan kalau lebih teruk, kita susah nak bangun lah. Kalau kita jatuh tempat teruk, uh, we take longer time to to bangun. So inilah keadaan kita sekarang dan apa yang saya buat saya ingin membantu. Saya ingin membantu. Kalau ada um, cara yang saya boleh, itu saja yang saya boleh. Kepakaran saya itulah. Jadi that's why um, saya cakap tadi tu kalau kita uh, uh, tahu apa yang akan berlaku sebenarnya, kita apa yang kita paling paling perlu sekarang ialah kita jaga diri kita sendiri, Kesihatan setuju supaya yes. uh, supaya kita tidak ada keluarga kita ke kita ke yang sakit kerana bila sakit kita perlukan duit satu keperluan duit satu kita punya downtime kita tak boleh bekerja dan inilah faktor-faktor yang boleh melingkupkan sesuatu keluarga ataupun sesuatu community uh, ini masalah yang kita perlu tangani jadi untuk semua kita saya rasa kita perlu kuatkan kesihatan kita dulu health is the most important. Kalau the Chinese, I think they believe that yeah. uh, kesihatan <laughs> is the most important. Whatever happen, your health is a priority. So, uh, itulah sebabnya saya tiap-tiap hari saya buat uh, talk sekarang ni untuk memberitahu bahawa kesihatan <laughs> itu penting. Jagalah diri dan take uh, care of yourself. Okay, bro. So, eh? uh, boleh satu... cari lagi kalau tak sihat. Yeah. Okey Prof, um, satu okay. faktor penting ialah mental health lah. Kerana kita dipengaruhi oleh propaganda dua belah pihak, pro dan anti. So, uh, dan kita macam Prof kata tadi, kita tidak ada maklumat resmi yang jitu, yang yang tepat. Jadi kebanyakan kita akan rujuk pada berita angin dan apa berita angin datang aja perangai rakyat kita kebanyakan orang kita akan copy paste sajalah akan spam merata dan akan berlaku huru-hara dengan cepat kerana berita angin sekarang lebih dipercayai daripada berita perdana orang tidak lagi percaya pada ahli politik tak percaya lagi pada pemimpin jadi orang lihat pada pakar-pakar macam profesor Mustafa sendiri yang aktif juga bukan sebagai pensyarah saja bukan peluk tubuh saja duduk di menara gading tapi turun ke bawah campur dengan orang biasa dan beri penerangan dengan bahasa yang orang boleh faham. So apa nasihat prof terhadap mental health ni? Kita bila dengar berita ni apa apa jadi boleh jadi garis panduan yang kita boleh ambil. what should we who should we listen to basically Ah itu soalan susah nak Okay Sebenarnya uh, Mental health ni adalah uh, Dipengaruhi oleh diri kita sendiri Dia uh, Faktor luar tu mungkin 20% Tapi it's what we decide And how we think Macam mana kita berfikir um, Setiap orang Ada cara mereka sendiri Untuk uh, berfikir Ada yang berfikir um, Short term ada yang berfikir long term dan ada yang fikir both short term and long term okey yang menjadi masalah kalau kita fokus pada short term dan apabila short term kita is not very very uh, safe very clear kita akan mendapat masalah yang lebih stressful sebab kita tengok mungkin dalam 3 minggu saja ataupun sebulan apa akan berlaku pada saya dalam sebulan uh, jadi masa bila pendek the stress is more jadi kita kalau kita tak dapat yang positif dalam masa sebulan kita rasa macam kita dah hancur. We have no future. Tapi kalau kita fikir lagi yang lebih jauh, kita nampak ada some future lagi. What is influencing all this? What can help in all this is agama. If we believe in takdir, qada dan qada dan sebagainya dan juga usaha Uh, kita mungkin akan lebih terselamat. We think that there is somebody with us. God is always with us, and we have to um, struggle. We have to accept what is in front of us. Uh, mungkin itu adalah satu-satunya cara yang kita boleh escape from all these mental health problems. Memang sekarang ini memang banyak mental health problem, tapi. Uh, Kebanyakannya saya tanya a few of my friend who are the psychiatrist kebanyakannya berbeza-beza berbeza-beza tapi the root of the problem is the current political situation the root of the problem because the political situation does not help the people there is not much help uh, even banjir pun mereka tak dapat pertolongan So cuba bayangkan Masalah lain lagi lah tak ada uh, Dari segi uh, sumber pendapatan Very very few Very very few Tak ramai orang yang dapat faedah Dan apabila ada masalah Very little help comes in So inilah yang menjadi punca-punca Di mana mental problem becomes Exaggerated Bukan exaggerated lagi Becomes expanded So instead of feeling sad You feel macam suicidal dah, sih? Uh, it goes to that level. So um, saya rasa kepercayaan kepada agama, whatever agama lah, uh, Islam ke, <coughs> Buddhist ke, Hindu ke, semuanya itu boleh membantu. We have to follow what uh, the good things has to say. Tapi dari segi Islam, sebab saya tahu lebih pada Islam lah kita percaya kepada qada uh, dan qadar dan kita juga perlu berusaha, ikhtiar, tawakal dan sebagainya. So uh, insyaallah kita akan dipelihara dan adalah uh, hala tuju yang kita boleh menanti. So kalau kita tidak berpandukan pada itu kita akan menggelabah. Sebenarnya walaum macam mana pun keadaan kita macam roda. Piramli pernah cakap dulu hidup ni macam roda. So hari ini kita ke atas, esok kita ke bawah. So we have to uh, we have to know that even our daily life pun biorhythm pagi lain, petang lain, tengah hari lain. So in life things are changing. Dan kita boleh mendoakan agar changes to a better one. Nah, itu itu tugas kita lah. Ya, yeah, Prof. So that is something that uh, can help us, kan? Yeah. yeah. And kita di sini, di Cameron Highland kita di tanah rata ini, kita tengok uh, pelancong asing dah mula datang lah, orang kulit putih lah, mari uh, banyak sesak mm -hmm. sekarang uh, every weekend mm -hmm. uh, dan ini yeah. saya bagi nah, uh, saya bagi, dia berikan saya, kami tanggapan bahawa at least foreign exchange lah, kerana US dollar dah uh, mahal, jadi orang yang daripada barat, guna US dollar datang Malaysia dapat exchange yang lebih tinggi, 4.5% Dulu datang 3.8. Ya. Jadi sekarang mereka boleh beli banyak barang. Jadi kerajaan membuka sempadan ini tanpa apa ni letak syarat yang dulunya kita takuti ya, mencengkang ekonomi sebab syarat perlu vaksin dua dos, lengkap tiga dos, booster. Kan. Sekarang dah tak ada. Dia hanya cuma SOP yang amat ringan sekali. Dan Thailand saya dengar sahabat daripada pergi Thailand, India, Indonesia, tak ada masalah terbangan, penerbangan domestik pun tak tanya untuk sijil. Masjid Jatrah pun. Jadi ini mungkin saya tengok rakyat ini uh, makin senanglah kerana selama 2 tahun macam dalam penjara, tiba-tiba Cameron Highland ni sesak berjam-jam. So saya nak tanyalah ahli farmasi, Encik Tan tu yang juga di sini uh, tanah rata bagaimana tentang gedung ubat di sini. Apa jenis ubat yang diminta? Lebih kepada tekanan jiwa ke? sakit mental ke, sakit biasa ke dan juga ni HFMD dan monkeypox adakah kita simpanan vaksin smallpox atau saya tak tahu ubat ini ahli farmasi boleh lebih tahu apa yang apa yang stok kita lah yang ada sekarang untuk kalau HFMD tiba-tiba meledak dan smallpox meledak selalu ni lah apa ubat yang KKM akan keluarkan saya, saya lost connection saya lost connection tadi, tak dapat. Ya, Prof, saya lebih kurang bertanya kepada ya. ahli komisi kita di ya. Tanah Rata ni, Cameron Island. Keadaan ya. sudah, ekonomi sudah bagus tetapi ya. kalau rakyat, kita hanya tahu masalah yang uh, kita cerita baru tadi dengan Prof, ialah kalau ada masalah, orang datang klinik, datang gedung ubat, datang farmasi. Ya. Jadi, um, satu, apa ubat yang sekarang orang biasa setiap hari meminta daripada farmasi sakit apa sakit kronik ke sakit orang kaya ke makan apa ni gemuk sangat ke darah tinggi ke atau sakit mental sakit psikiatri dan kalau HFMD dan monkeypox ni tiba-tiba meledak menjadi pandemik apa persediaan dari segi gedung ubat apa yang mereka akan tanya kepada ahli farmasi atau ahli farmasi dari segi mainstream medicine apa mereka ubat akan mereka keluarkan itu yang saya nak tanya Mr Tan lah dan Nabil kalau boleh. Uh, biasa HFMD ni dia viral so kita tak akan bagi antibiotik kita akan bagi uh, Panadol dengan calamine lotion ataupun antihistamin untuk lepas tu discharge patient itu, itu sajalah. So biasanya patient yang datang hospital kebanyakan kronik lah macam ubat diabetes macam penyakit diabetik hypertension, hyperlipidemia itu biasa lah. So hyperlipidemia maksudnya high cholesterol lah. So biasa yang uh, hospital ubat yang paling banyak purchase ialah metformin lah, ubat diabetik. So kebanyakan uh, orang dia tak uh, tak take care of food, tak take care of lifestyle dia, semua pun bantai. So akibatnya uh, penyakit kronik ni lah. So PSY pun ramai sebenarnya So kalau hari tu Klinik PSY klinik Mesti Ramai Ubat PSY akan keluar Ini yang biasa Saya nampak lah uh, Cetan lah hmm. kena, kena explain kat uh, uh, Orang ramai PSY tu penyakit Psychiatry Orang tak faham yeah. Mereka yeah. uh, Mereka tak tahu PSY tu apa <laughs> Ah yeah, Sorry Psychiatry lah yeah, Psychiatry lah Penyakit mental Ya yeah. Ya yeah. Lah. Yeah macam tu lah. kalau hari tu memang hari penyakit mental ada klinik pakar dari hospital lain datang ke Cameron akan keluar banyak uh, ubat psikiatri lah ya yeah. so uh, Encik Nabil ada apa nak, nak tambah yes. lagi ya yeah, ada soalan juga tentang ivermectin dan kita memang tak boleh sentuh ivermectin ni sensitif tapi boleh tak kita berikan <laughs> pendapat secara teknikal uh, apakah ivermectin masih relevan sekarang ke tidak secara teknikal lah bukan kita nak sokong tapi segi farmasi kalau sanggup komen lah. over to okay. you Nabi. pada pendapat saya tentang ubat saya panggil IV dot dot So mm -hmm. that's evil dot dot. So we can be confused with uh, it, it, well, people think that it's intravenous, right? So okay, so um, yeah, the case of the start of the pandemic, I think three months into the pandemic, I was reading a lot of journals about it, and you know, a lot of reports of it works rather than it doesn't, mm -hmm. right? <laughs> so when we see the number widely global report saying that it works, we know it works. Now the thing is when we when I see how they conduct the research internally. Dan daripada segi dari aspek, uh, kan sebelum ni Health Ministry ada buat research, right? So the context of the research itself is questionable tentang cara mereka lakukan research dan cara conclusion. So bila kita compare research side by side dengan what we saw dekat contoh negara macam Pakistan, Vietnam, Cambodia, India and hatta even Thailand even, right? Thailand has one of the extensive research on this and when I read those journals and everybody say it works and we say it doesn't. So when we say it doesn't work, we completely forget it, push it aside. So itu yang datang naratif ubat kuda lah, ubat haiwan lah, kalau nak ni pergi tanya vet lah, right? So pada pendapat saya, it needs more transparency and acknowledgement rather than jump into conclusion. So apa yang saya nampak, Uh, We're jumping into conclusion saying that it doesn't work, it's not safe. And even saya teringat ada satu berita mengatakan uh, they made it hot yang ada, if I'm not mistaken, ada seorang lelaki masuk hospital. Um, tak boleh bernafas, disebabkan ambil ivermectin. Dan saya tanya kawan saya yang masih berkhidmat dalam farmasi masa tu di hospital Selayang. Saya tanya dia, uh, have you read this news? Dia kata yes. Um, berapa biji dia ambil? I said, well, that's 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 a good question. Kalau you ambil lebih, then dia can datangkan benda toxic but you. Tapi kalau you ambil within the dose, which is one tablet 12 mg, should be fine. So, of course, ada yang akan ada reactions, anaphylaxis, allergic reactions, for example, but this is very minimal. Kalau kita tengok, I'll, minta maaf cakap, I'll just be transparent. Allergic reactions ataupun AV, right? Even hata AV, coming from vaccine is even more than ibuprofen, And that's a fact. So that's what we saw. Yeah, that's my opinion on this. Yeah. So, Prof, if you have anything to add, <laughs> <laughs> saya tak dibenarkan bercakap mengenai ivermectin. Okay. <laughs> uh, dah dua tahun dah saya di ban untuk menyebut nama tu pun tak saya tak disebut dah. Okay. <laughs> <laughs> Tapi saya memang orang yang pertama di Malaysia yang mengsyorkan ubat itu sebab uh, kawan saya di Australia tu uh, Saya dah bincang dengan dia Dia yang mula-mula jumpa Kesan benda tu Terhadap virus hmm. ni So saya discuss lama dengan dia Dan saya pun uh, Faham betul-betul uh, Apa yang dia telah buat Dan sebagainya Dan Apabila saya cakap uh, Semua orang tak percaya uh, Dan saya di Diberitahu di oleh uh, KKM Jangan bercakap Uh, mengenai ini sebab dia tak bagus, tak bagus mm. kita cakap about this because government um, know that it is not useful katanya. Uh, so mm. saya tak cakap lah. Yeah. Tapi dalam hati saya, uh, it is one of the best that you can find on earth for all this. Yeah. Uh. Jadi bro, uh, uh, saya pun tidak dibenarkan cakap saya dibend. Apa? <laughs> tak dibenarkan. Uh, saya diberi dekat 6 bulan di Facebook. Dan juga di TikTok lah dua tiga video saya Tetapi um, baik kita, kita tak mau sebut Jadi tak tersebut tadi uh, tapi, Jadi kita kena balik pada alternatif lah Tradisional yang um, rasa makin uh, lebih dikenali Masa saya mula sebut argumenting yang video saya jadi viral itu Ramai orang mesej saya nak minta Ivermectin. Saya secara peribadi tak sokong benda yang kita tak tahu. Saya pun tak tahu apa itu Ivermectin. Amir Farid, Dr. Amir Farid kawan saya beritahu. Tapi saya lebih percaya benda macam ketum, yang hapatu sauda, hmm. madu. Probably sentuh tak? Di mana kita dah sejam mungkin sentuh. Boleh tak semua makanan sunnah ini bagi orang biasa. Orang biasa ni tak boleh faham tahu, teknikal itu sebab kadang-kadang mereka kebanyakan ni confuse bukan mereka tak sokong atau anti atau pro we just simply confuse lah jadi apa nasihat sebagai seorang doktor pakar terhadap mereka yang mengamalkan makanan sunnah madu di sini orang asli jual madu tapi kita sangsi terhadap keasliannya so macam <tuh. tuh. tuh>. so tapi secara umum mahal lah madu di sini buat sebetul RM80 kalau saya bawa turun ke KL boleh saya jual lah 180 ke 150 ke boleh buat bisnes. Um so dari segi which one lah you recommend sekali lah ketum madu atau thu sauda because you uh, prof cakap banyak tentang ketum ratus ribu ringgit research dan kita looking forward kita amat mengharapkan kerana ketum sekarang dijual oleh Thailand ke US by kratong uh, kita di Malaysia masih uh, uh, Okay yeah. saya saya cerita sedikitlah mengenai ubat-ubat uh, tradisional dan ketum. Um, secara general, kita boleh jadikan ubat tradisional sebagai alternatif. Dan uh, kebanyakan ubat tradisional kalau kita gunakan dengan betul, dia berkesan. Dan juga um, bukan semua, bukan semua kita kena tahu yang mana satu. Sebab. Uh, tidak semua ubat-ubat tradisional itu sama kesannya dan juga tidak semuanya uh, kita kita boleh assume tak boleh ubat-ubat tradisional ni kita kena tahu sebab tu ada orang-orang um, yang dah mahir menggunakannya baru kita boleh amalkan saya bagi satu contoh ketum okey contoh ketum ni memang menarik dan besok kita ada satu conference one day conference dekat kedah So um, on ketum juga. <clears throat> okay, ketum ni sebenarnya um, satu ubat yang magic, magic. Dia very interesting plan dan banyak gunanya. Dia saya saya boleh sebutkan lebih tujuh atau lapan kegunaan ketum sebenarnya. Tapi di antaranya yang digunakan oleh orang-orang di Kedah dan juga di Perlis dan di Northern States, bila dia minum ketum, badan dia akan jadi sihat dia akan dapat tenaga yang amat kuat. Itu sahaja yang dia orang tahu. Okay? Yang lain-lain tu saya yang tahu sebab saya buat kajian. Hmm. Tapi orang-orang utara dia kata kalau makan ketum dia akan sihat. Dan kalau kita pergi hari ini ke utara at least we can find about 20% of them or 30% of them menggunakan ketum hari-hari ataupun dua hari sekali ataupun seminggu sekali. Jadi mereka uh, mengambil ketum secara konsisten. Okey. Itu satu. Dan um, apa yang berlaku sekarang ialah ketum diharamkan oleh kerajaan. Okey. Ketum ini pada saya adalah gift from God. Sebab kegunaannya cukup banyak dan dia adalah amat istimewa. Dia ubat diabetes, ubat inflamasi, ubat uh, anti dadah dan uh, ubat uh, ke, ke tenaga macam-macam lagi. Saya tak tak sempat nak sebut semua lah hari ni. Tapi saya bagi tahu bahawa dia adalah satu bahan yang amat baik. Okey, kenapa ketum diharamkan? Pada satu masa dahulu di Kedah, um, drug edik ini telah diberitahu oleh beberapa orang kampung. Dia kata kalau you makan ketum dengan your drug, you akan dapat uh, dia punya efek yang amat best. Cukup bagus. So, penagih dadah ni berebut-rebut semua pergi cari ketum. And penagih dadah ni dia tak ada apa pekajian. Dia bila ambil dadah, ambil ketum, dia rasa macam bagus. So dia kata, "Oh, good." So, this thing spread like fire. So semua penagih dadah ambil ketum. Tapi pada masa itu, uh, sebenarnya apa yang berlaku ialah ketum ni tidak memberi apa-apa kesan pun tapi penagih dadah tu dia bukan ambil ketum sahaja ketum plus-plus uh, dead morphine, heroin or amphetamine still there jadi bila polis tengok polis kata oh penagih dadah sekarang dah ambil ketum and makin ketara sekarang ni dan dia jual di kampung-kampung di bandar-bandar kecil dia jual ketum so this thing becomes uh, like prominent jadi polis kata kita tidak boleh biarkan. Kita kena tangkap semua orang yang guna ketum. Dan bagi tahu dekat ulama. Apa ulama berfikir bila orang ambil ketum dan jadi ketagih. So ulama bila dengar macam tu dia kata haramlah. Sebab dia menyebabkan ketagihan macam dadah jugaklah. Mereka tidak tahu bahawa orang yang ketagih itu adalah ketagih morfin, heroin dan amfetamin. Uh, Bukan ketagih ketum. Sebab kalau kita pergi ke utara, kita cari dalam beberapa semua dalam Kedah dan Perlis orang yang ketagih ketum, yang ambil ketum hari-hari, ada tak? Saya pergi kepada ke beberapa hospital di utara sebab banyak student saya yang psychiatrist yang jadi psychiatrist kat situ saya jumpa mereka saya tanya have you found anybody yang addicted to ketum? None. Zero dan ketum tidak boleh menyebabkan ketagihan melainkan diambil yang dengan jumlah yang amat tinggi. Okay, So, itu dah jadi fact. Sekarang ketum jadi haram. Dan saya masih uh, fight dengan polis dan juga dengan kerajaan. Dengan BPA pada masa itu. Saya kata ketum tidak haram. Saya kata polis pun polis ni dia tidak ada peranan yang besar kerana mereka adalah penj penjalan menjalankan undang-undang kalau undang-undang tu kata ban, mereka terpaksa tangkap orang yang ada ketum sebab undang-undang tu ada. Jadi saya tak nak salahkan polis. Polis salah pada masa mula-mula saja. Masa dia tengok orang edik tu dia kata sebab ketum. Tapi masalah menangkap ni itu urusan dia memang dia dia, dia ikut undang-undang. Tapi kerajaan pada masa itu melalui KKM dan ADK Anti Dadah Kebangsaan haram ketum. Okey. Lepas tidak berapa lama, FDA membuat laporan dikatakan beberapa orang mati sebab ketum. saya dah tahu dah kenapa. Sebab ketum ada banyak medicinal value. Big Pharma telah pun mula membuat kajian. Dia tidak mahu siapa-siapa yang lain gunakan ketum. So, dia kata dalam ketum ada mitraginin. satu bahan yang boleh menyebabkan psikosis. So, ia perlu diharamkan. Fine. Itu betul sebenarnya. Dia tidak tipu. Tapi, mereka tidak sebut bahawa the dose required to cause psychosis is very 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 high. Which is impossible to happen on the normal dosage. Ha, itu dia tak sebut. Jadi, BPA kita, uh, eh, bukan BPA apa nama, uh, uh, NPRA NPRA kita pegang pada statement dalam FDA. Itulah Bible dia, Quran dia. Apa yang kita cerita pun dia tak akan dengar. Dia dah fix. Dia kata FDA dah ban ketum. Sebab dia ada mitraginin. Jadi sampai ke hari ini, ketum diharamkan sebab ada mitraginin. Walaupun apa kita nak argue, NPRA say no. Itulah dia keadaan sampai hari ini dan ketum sekarang ini kita tahu dia boleh buat uh, ubat diabetes yang baik. Arthritis cukup baik. Dia sebagai very good anti inflammation. Ketum juga analgesic. Mitraginin is an analgesic. Ketum juga boleh pulihkan penagihan dadah. Si orang yang penagih dadah yang ambil ketum semuanya boleh bekerja. Berbanding dengan penagih dadah yang tak ambil ketum, dia tak boleh kerja they are quite bad. Kami dah buat kajian di UM beberapa tahun dah clinical studies. We treat the patient and the patient can work. See? Tapi um kita tak boleh nak ke mana because uh, kerajaan dah ban ketum. Saya tak boleh dapat grant lagi lepas itu untuk buat research on ketum sebab ketum telah diharamkan, tak ada funding body nak bagi duit sebab kita nak kaji benda yang haram. So itulah dia status ketum sampai ke hari ini salah siapa tu i still blame the government Whatever happen the government should review the bank dan lately ada la orang-orang mengatakan mereka akan kaji akan leave the bank tapi saya rasa um, itu uh, susah saya nak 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 gain confidence mungkin cakap-cakap aja kita kena tengoklah Bukan saya nak cabar ni tapi saya rasa itu hanya cakap-cakap saja. Mereka tidak akan leave the band because NPRA kata benda tu is psychotic compound. is a band compound. Yeah. So itulah dia. So uh, prof sekarang. just yeah. just sikit je komen. Tadi prof yeah. kata bahawa orang yang ambil ketum ni yeah. these drug addicts taking ketum they can work. Right? Yes, yes. So kalau Profesor compare between ketum versus methadone Which okay. one is actually better? Ketom actually is the best replacement for methadone. Okay. Satu, yeah. it works on the opiate receptor. Mm -hmm. Opiate receptor is the the best place to go and attack, attack it. Mm -hmm. Satu lagi, dia very cheap. About 1,000 times cheaper. Than methadone? Than methadone. So yeah. what more you want? And okay. satu lagi, dia tak ada side effect. Methadone Jadi, ni ubat, apa? Methadone ni ubat untuk penagihan dadah lah. Yang kita pakai sekarang ni. Government beli dengan harga yang cukup mahal uh, untuk treat patient. Itulah duit kita, duit pembayar cukai ini, pergi kat situ. Dan uh, ADK masih membelinya setiap hari, beri pada penagih nada. Kita kata, kenapa tak guna ketum? Oh, uh, tak boleh lagi ketum diharamkan. Padahal kalau guna ketum, mereka tak boleh buat duit dah. Si budget untuk ADK jadi rendah lah. Uh, this is things that I believe may be true. Okay, okay. thank you, bro. Okay. Okay, Nabil hari itu ada nasihat saya cara menyiapkan ketum dan saya ada cuba <laughs> dan saya tahu untuk kajian klinikal saya grant saya sendiri okay. ada pertanyaan dalam chat ni tentang cara terbaik penyiapan lah, clinical preparation of ketum Nabil boleh komen sikit pasal dulu ada kata ada satu jenis bahan untuk membasuh dia dan sebagainya yang efektif boleh cerita semula ada pertanyaan tu um so i think prof i think you can comment because um before this right because i got a few friends taking it right okay. i've got a few friends taking it for themselves and they got good results They're very energetic so um <laughs> then bila saya nampak cara dia orang prepare those kinds of ketum leaves right the first okay. thing is they wash it they wash it dengan vegetable wash just to get some of the chlorophyll out Okay, okay, because dia kata bila chlorophyll ni ada. Okay. Air tu, you know the the therapeutic effect is not more. But by the way, my friends taking this are all pharmacies anyways. Okay, okay. so non-disclosure. So they yes. are far, they are pharmacies. So okay. they would cook, they would slow cook ketum for eight okay. and a half hours. Oh, slow cook okay. low heat. Masak rebus yes. cara lepas setengah jam tapi yes. basuh. Low heat. Apa, apa, apa dia nama? Basuh dia dia guna dia. vegetable wash. Yes. Selalunya, dalam. Iam, dalam bahasa Melayu Saya tak tahu Terma dia apa Tapi dia adalah sebatian yang glicerin Yang digunakan Untuk basuh sayur Okay So Ya yeah. uh, Okay Sebenarnya uh, The best way To do uh, Air ketum ni Actually Bukan to To boil sangat hmm. uh, Not necessarily You need to boil uh, You need to warm it For For a while Because um, What we need to do Is to extract The compound From the leaf To let it come out, the best way kalau kita nak buat, we take the daun ketum, kita freeze it first. Freeze it. Bila kita hmm. freeze kan, the water in the in the cell of the ketum will expand. Bila hmm. dia expand, the cell will break. The cell wall will lies. Cell wall ketum ni pecah kan? Bila cell wall pecah, bila dia dah lembut, bila dia dah de defrost dia akan jadi lembik. So bila kita rendam dalam air, all the ingredient akan keluar dengan senang because cell wall dah pecah. Hmm, okay. Ah, so that is the trick. Itu so dia bukan masuk dalam peti sejuk kan, dia masuk dalam peti sejuk beku. Frozen, frozen. Frozen, yes. yes. okay. Supaya it's really frozen, uh, the cell breaks up. Hmm. so kalau kita buat, dah breakkan the cell, bila kita letak dalam air panas, we can extract out easily a lot of things. Oh okay. That, that yeah. is my invention. Profesor Mus punya memang <laughs> energy saving <laughs> So we can do that. Uh, that is something that we can try. Yeah. Tapi of course, yeah. course bukan saya galakkan pergi try ketum nanti besok saya kena tangkap. <laughs> <laughs> um, okay, this is purely academic discussion, yeah. Yeah, yeah. tapi yeah. kalau kita nak gunakan bahan-bahan lain untuk ubatan, kita boleh guna teknik yang sama. Hmm. Uh, tumbuh-tumbuhan lain untuk ubatan, bukan ketum saja. Apa yang saya bagi tahu kan ini adalah saya dah kaji lama dah. jadi dia boleh digunakan untuk mengekstrak bahan-bahan berupat daripada daun ataupun buah. Ah cubalah. bila bila kita letak dalam freezer, besok semua sayur tu akan lembik. Kan? That's why kita tak simpan sayur dalam freezer. Betul. dia akan lembik. Dia akan collapse. Because cell wall dah pecah. Hmm. But you can extract very easily. Uh, that is a trick. <laughs> Jadi prof eh uh, ni, kita prof kena copyright lah cara masuk visa baru saya dengar. Nanti saya nak cubalah. Tak banyak orang 3D. tahu. Tak banyak. Ya, orang tahu saya kan. first time dengar sebab <laughs> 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 itu saya saya cipta uh, zaman dulu masa saya buat research on Rosel. Hmm. Uh, masa mula-mula saya embat mula, on research saya diarahkan di oleh Kementerian Pertanian masa itu untuk research on Roselle the medicinal value. Uh, saya nak extractkan anthocyanin tu. So macam-macam oh. saya cuba. So the freezing is one of the best. Uh, that's how it If kayu you boil, dia akan rosak because the heat will spoil the material. Hmm. Jadi, so, Prof, uh, ada ya. pertanyaan. Uh, uh. Berapa dose ketum yang sesuai diambil? Wah itu saya takut nak bagi tahu lah because that is a illegal material. Saya tidak sepatutnya promote nanti ada orang nak ambil tindakan susah nanti. Tapi what what as a general rule selalunya kan orang ambil satu lay dua lay daun satu gelas saja. That's all. As a general rule dua lay daun tu untuk satu cawan. That's all. Not more than that. Mana ni saya overdose lah. Saya so, yeah, ambil I think